Assalamualaikum dan salam sejahtera kepada sahabat-sahabat semua. Hari ni saya nak share satu video. Kita nak servis starter proton perdana. Tapi sebelum kita nak servis tu, kita kena cabut dulu satu wire bateri ni. Sebab ada short api nanti. Okey, para sahabat DIY, bolehlah menonton video ni. Assalamualaikum. Okey, untuk cabut wire starter ni, soket ni kita kena cabut lah satu dan lagi satu ni. Dan ni ada dua skru lah yang kita boleh cabut ni. Okey, satu skru sebelah sini, satu lagi sebelah sini. Okey, kita perlu cabut skru ni dulu. Skru 12. Okey, untuk cabut dia sebab dia buka skru ni saya 14, saya kena tahan lagi satu sini. Okey, kita try. Satu dia ada sebelah sini, jadi kita buka yang sebelah sini, lagi satu skru sebelah sini. Okey, terang dah ada. Okey, sekarang skru ini kita dah cabut. Starter pun dah kita akan cabut ikut sebelah ni pula. Okey, selamat cuba. Okey, sekarang kita nak cabut starter ni. Okey, kita tolak belakang, tarik keluar. Okey, starter dah pun keluar kan.
Oh. Dia rasa dah dalam lah. Kat steering dia. Barulah kita sejari tu, bagi tekan 2 kali. Tak bunyi. Dia bunyi betul tekan 3 kali tak pernah bunyi lagi. Mana gotong ni? Tapi itu. Okey, hang baru tukar tak ada sama tahun tak jadi tu. Memang mudah kan? Memang mudah duduk sini memang mudah. Tadi Ha. tengah-tengah dia. Kata lah, tengah belakang ni. Duduk belakang ni. Oh, rakyat tengah-tengah. Lepas tu bukan dia tengah bawah. Atau dia tengah dia tu kena naik ke tu dia tu. Kata gila tu. Terus tak. Ada tengok dah tak? Okey sahabat semua, kita dah selesai pasang starter perdana. Jadi pada anda yang ingin DIY bolehlah menonton video ni. Tapi sebelum tu jangan lupa subscribe, like dan share sebagai tanda sokongan anda. Okey, assalamualaikum dan selamat mencuba.